Baik daripada Perdana Menteri kita Dan juga Kerajaan Madani hari ini Program Sekolah Angkat Oh Kalau sebelum ini Kampung Angkat Sekolah ini pula ke Sekolah Angkat Jadi Datu Sri Anwar Ibrahim hari ini Meluangkan masa untuk meluncurkan Program Sekolah Angkat Madani Tahun 2025 ini Jadi tahniah kita ucapkan Karena ini memberikan sedikit sebanyak uh, perhatian yang khusus kepada beberapa sekolah ya untuk mendapat perhatian yang sewajarnya daripada organisasi-organisasi kerajaan dan dan sebagainya. Jadi sahabat semua tanpa membuang masa, saya ingin membawakan anda untuk mendengar ucapan daripada Perdana Menteri kita Dato Sri Anwar Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dan salam sejahtera jadi Fadli Nasidee Menteri Pendidikan Tasis Hamsu Azri Al-Hajj KSN dan KPPE juga Al-Hajj KPMKN pun Al-Hajj. Zaman dulu kalau Guaunya kalau naik kapal dia haji. Kalau naik ke pesawat, dia jadi Al-Hajj. Tu cerita dulu Guaunya. Baik dan rakan-rakan yang saya muliakan. Saya hari ini seperti juga Fadlina sebutkan tadi agak luar biasa bangga. Kerana intipati dan makna madani, negara madani itu cuba kita isi melalui program. Kita bila kita lontarkan idea ini, mulanya sejati madani. Kampung-kampung, tiap kampung ataupun pinggir bandar, komuniti, desa, pedalaman, maksima rm ringgit dan dikemukakan idea dia sendiri. Ada yang beli traktor, ada yang guna drones, ada yang ternak ikan, ayam, lembu dan pelbagai. Tak cukup. Kemudian, KSN dan pegawai, pejabat awam kanan Merasakan mereka harus terlibat secara langsung Jadi Ada kampung angkat madani Menteri Malam menteri Pegawai-pegawai kanan Pilih kampung mereka sendiri Sebaiknya kampung asal mereka Dia melihat seluruh Aspek pembangunan desa itu Masalah mutu pendidikan, kemudahan asas, sudah di masjid, jalan, masalah dadah di kalangan anak muda, masalah pengangguran, kemiskinan tegar, itu sekurang-kurangnya dia lihat daripada perancangan KSUKE bermakna dia rancang makro suruh dia pergi turun ke kampung dan lihat apakah dapat diterjemahkan. KSP yang memang besar di budaya bangsa kita suruh terjun pergi ke kampung ya. jadi begitu keadaan dia dan Alhamdulillah sambutan baik jadi kefahaman perancang di peringkat atas itu tidak sama apabila mereka terdedah dengan kenyataan di bawah saya pilih curut tokun walaupun contoh saya tidak begitu baik kerana saya tidak ada waktu untuk terjun ke bawah dan menemui mereka berulang kali. Ya. Ini ya. difikir soal kemudiannya. Bagaimana melibatkan sektor swasta yang memang pun terlibat tapi tidak skala besar. Ya. Semua syarikat-syarikat, TNB, Petronas, syarikat-syarikat, ya, MMC, Yinson, YTL. Semuanya tak ni masalah sebut. Bila saya sebut beberapa tak sebut yang lain. Dia kecil hati. Kalau saya sebut semua sampai sampai pukul 5 petang lah Jadi mewakili lah semua ya. Baik. Tetapi kita rasa bagaimana kalau kita nak perkenalkan satu program kampung angkat sekolah madani program sekolah angkat madani ini dengan parameters dan struktur yang lebih tersusun dan kerjasama langsung dengan Kementerian Pendidikan. Jadi saya ucap terima kasih kepada Fadlina, KSU, KPP dan seluruh jentera Kementerian Pendidikan, terutama guru-guru hmm. yang sambut dengan sangat uh, positif. Guru, -guru tidak mahu kini pandangan tak, kami dah tahu, kami dah boleh kendalikan, jangan ganggu. Tidak ada sikap begitu dia bersedia belakang dada menerima input baru. Jadi itulah rancangannya daripada mulanya kita perbincangan awal saya dengan KSN, KSP, kita kata kalau boleh kita unjurkan program dengan 300 baik. Kemudian kita kata 500 dan sekarang sambutan syarikat-syarikat kerajaan dan sektor swasta Malaysia ini luar biasa kita boleh cecah satu ribu sekolah. Dan lucu pula hari ini. Hari inilah hari yang dinaikkan kadar tarif elektrik. Hari. saya kita KCN tak fikir hari lain lah. Tapi maknanya. Dia faham kerana kadar tarif itu hanya melibatkan syarikat dan ya 15% tertinggi dalam negara dan tidak melibatkan sekolah-sekolah ya, atau rumah ibadat ya, kerana itu kekal tarif yang lama jadi apa yang harus saya eh, sudah, lakukan ya, saya, saya nak sebut sini, guru-guru harus balik ke sekolah masing-masing ya, dan beritahu ya. biar syarikat-syarikat ini urus dengan baik, kadang-kadang dapat menerobos pasaran luar negara. Saya masih ingat Yunson sampai ke Brazil, Proton sampai ke Mesir, Petronas sampai ke Angola. Banyak yang lain, YTL projek besar di UK. Tetapi saya salut mereka kerana mereka berpangkalan di Malaysia dan masih bertanggungjawab untuk membangunkan negara mereka sendiri. Jadi kita terima kasih. Jadi sebab itu kita tidak mahu ada salah faham. Kita mahu syarikat-syarikat ini diurus dengan baik. Kerajaan bagi kerjasama supaya dipercepatkan proses dan ini disebut reform pentadbiran awam yang lebih cekap dan keuntungan itu yang tentunya hak dan milik syarikat dan pemiliknya. Tetapi dapat juga diagihkan. Bukan sekadar CSR. Tetapi memenuhi maksud. Compassion. Ehsan. Yang cuba di. Lengkapkan dalam kerangka negara madani. Apa yang saya kita harap saudara? Tentulah sedikit sumber kewangan untuk lengkapi. Kemudian-kemudian di sekolah. Kalau kita lihat sekarang ini kebanyakan -kebanyak sekolah di pinggir bandar yang mendapat faedah. Tidak semuanya tapi sebahagian. Sebab itu rencana kita ini harus melibatkan penyertaan syarikat dan lebar, melebar jaringannya ke seluruh negara. Jadi, ini yang kita cuba lakukan. Ada dari Pahang, Cikgu, Guru. Dari Pahang mana Pahang? Oh, terima kasih. Di Sarawak. Okey. Perlis. Okey. Pulau Pinang. Okey, baik. Jadi kita teruskan program. Ini maknanya semua syarikat yang bertapak di semua tempat ini. Dan apa yang kita harapkan daripada syarikat? Ini kemudahan asas sebanyak dari segi dana, tetapi satu hal yang saya nak tekankan, yang penting. Syarikat-syarikat ini dan tokoh-tokoh korporat dan pengurus ini punyai pengalaman dan kalau diperkenalkan kepada pelajar, siapa dia? Pengurus syarikat atau presiden CEO satu syarikat, operasinya sekian, ya, keupayaannya sekian. Jadi anak-anak itu akan tertarik dengan tokoh itu. Dan kalau boleh Kalau tak sempat sebulan sekali Dua tiga bulan sekali Atau dua kali setahun Turunlah sendiri ke sekolah Diperkenalkan ke sekolah Beri jamuan teh sedikit kepada anak-anak Dan terangkan Apa makna pendidikan Bagaimana pendidikan boleh merubah Dari segi mobiliti sosial Ini saya rasa satu pendekatan yang baik ya. Karena kita tidak upaya apa dapat beberapa orang dari pegawai-pegawai kanan di Kementerian Pendidikan saja. Tapi kalau ada penglibatan ya, tokoh-tokoh ini, saya sikap besar, ada mungkin tujuh, lapan orang yang boleh ditugaskan. Ya, saya tidak mau bebankan kerana fokus dan tugas kerja saudara sudah cukup banyak. Tapi kalau katalah dua kali setahun ya, ke sekolah untuk satu dua jam, saya ingat akan memberikan hasil lebih baik. Ada program bersama dengan Kementerian Sains yang sama. Semua saintis kita, cuma saintis di Akademi Sains dan Saintis Kerajaan dan Universiti diminta turun ke sekolah, ke lapangan. Pada masa itu untuk menggalakkan anak-anak meminati STEM. Kita tahu keperluan penguasaan bahasa, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, itu penting. Jadi, perancangan itu diteruskan baru-baru ini saya dapat senarai daripada Menteri Sains 100 orang saintis yang turun ke sekolah untuk sampaikan pandangan ini. Jadi saya harap dapat kita lihat ya. Kadang-kadang sedang memikirkan hanya dari segi kemudahan asas itu satu pak, Tapi yang penting juga disiplin mereka. Saya tadi bicara dengan Fadlina tentang masalah dadah dalam masyarakat yang agak serius. semua masalah yang melibatkan keluarga ya baik kemiskinan baik kemudian asas itu harus ditangani dan baiknya ialah bila saudara-saudari dekati mereka sudah tahu masalah negara ini kadang-kadang sudah lihat naratif yang dibawa ini dalam perdebatan-perdebatan perdebatan di luar itu hanya mewakili kepentingan-kepentingan masing-masing dia tak lihat dan cuba faham masalah di pedalaman Sabah ataupun di Ulu Pahang itu semua masalah-masalah berbeza dan kita masih berdepan dengan masalah-masalah asas yang harus kita tangani. Dari segi kerajaan seperti sudah tahu peruntukan pendidikan ini yang pertama nombor satu. Saya bangga kerana negara ini Negara ini memberikan Tumpuan besar ya. Tapi syukur Kerana kita ada capai keamanan Pertenteraman negara PDRM Angkatan Bersenjata keseluruhannya Tentera Itu dapat Membantu mengawal menjamin keamanan kita kira tahu ASEAN yang dianggap di antara paling damai di dunia. Kalau ada sedikit di Myanmar yang cuba kita uruskan, kemudian baru-baru ini sedikit ketegangan di antara sempadan Thailand dan Kemboja, itu yang matinya seorang, itu pun kita anggap satu sebagai satu perkara yang serius. Berbeza dengan apa yang berlaku di Gaza atau sekarang perang Iran. Israel akibat keganasan Israel di rantau itu itu jauh lebih serius menyebabkan negara-negara terpaksa tertumpu dalam memusat keperhatian dalam bidang-bidang yang lain ya. untuk tahun 2025 apa peruntukan Kementerian Pendidikan itu bertambah dari 58 bilion ringgit setahun sebelumnya kepada 64 bilion ringgit. Ya. Apakah cukup belum? Masalah tanda sekolah pun belum selesai. Saya tadi semalam di kawasan Pucung Dalam, kawasan kampung sikit belah Pucung. Pucung ke semua bandar, belah kawasan Dalam. Setiap kali kau lepas semalam jemaat, nanti saya WhatsApp kepada menteri. Karena ada saja. Dan kalau tanya pelajar, pelajar sekolah tu, sekolah rendah, sekolah menengah, tanya hmm, guru semua hadir ke? Kata dia tak datang. Nama apa? Dia bagi nama Salma ke apa ke? Oh, ya. Yeah. Guru dia ajar apa? Dia ajar sains. Tapi saya kata dia tak hadir. Ada relief teacher, ada tapi lambat sikit. Dia hadir, di, eh, ni, ni, guru tak hadir sebab apa? Tak tahu katanya bersalin. Kalau bersalin biarlah ada ada alasannya saya pergi tandas berapa ada sekolah tak tahu berapa rosak yang rosak tu dua tapi yang dinding satu rosak jadi dia bagi dan hampir walaupun kita belanja hampir satu bilion ringgit tahun lalu dan sebelumnya untuk baiki tandas ini soal maintenance kita begitu lama yang terbiar dan ketinggalan jadi saya punya feedback begitu ha Betul kalau kadang-kadang katanya menteri dia tak apa-apa apa, don't worry ah is being handled don't worry ah kalau menteri pergi ke budak sekolah ni yes ada tanda dua rosak baik jadi inisiatif itu segi belanjalah sepagi tadi di perhimpunan kementerian keuangan saya terangkan soal kemiskinan soal bantuan-bantuan yang, yang meningkat Gaji pejabat awam, sudah-sudah di swasta tahu gaji pejabat awam itu relatif cap terlalu tinggi. Kena 12 tahun tak ada revision, salary revision. Jadi kita buat, tapi ada kos. Tambahan untuk tahun ini saja 10 bilion. Untuk tahun 2026, tambahannya itu 18 bilion ringgit. Jadi, ini semua memerlukan pengurusan yang cekap, yang berhemah, dan beberapa inisiatif percukaian yang penting terutama untuk pendidikan hospital saudara yang biasa ke hospital kerajaan sesak koridor pun digunakan untuk letakkan katil maknanya kita kena terus meningkatkan perbelanjaan untuk membantu hal ini baik jadi bila sektor swasta yang terutama yang berjaya membantu tentunya ia ia memberikan uh, sedikit kelegaan kepada kita. Ya. Saya bukan bukan nak, nak ambil. Selalu saya sudah tahu memang kadang-kadang tegur Jadi kata kita untung berbilion, gaji pekerja terlalu rendah, rumah sesak macam sangkar. Jadi saya tegur Tetapi kalau sumbangan mereka tu real, boleh kita minta kerjasama tu. Nanti kan dibacakan sebahagian senarai. Itu tak ada yang menolak. Paling minima dua sekolah dia bagi. Bantu. Ada yang mampu ada sepuluh sekolah. Ada syarikat lebih besar dia bagi tiga puluh sekolah. Tapi inilah kenyataan di Malaysia ini. Ya. Bahawa bila kita minta dan terangkan dengan baik dan diyakin dengan pengurusan. Ini yang menariknya ia saudara sendiri. Guna wang dan belanja sendiri. Ya. Dia tak ada lagi perantaraan. Jadi, minta kementerian pendidikan bagi kerjasama sepenuhnya di semua peringkat. Jangan banyak sangat soal. Orang nak bantu, ini, ini senarai sekolah, kerja kita memperbudahkan dan mempercepatkan. Jangan terlalu menekankan soal titik bengik soal peraturan dan sebagainya. Hormat bahawa nak masuk sekolah kena maklum dulu. Jangan langgar saja, tak boleh. Dan waktu ditentukan oleh pihak sekolah. Dan saya tengok di antara lain umpamanya Yayasan Sam Dabi dipilih juga sekolah jenis kebangsaan Tamil di Pulau Keritimo Timur. Cikgu besar, cikgu tayar ada. Mana? Ah okey ya. Eh? Pasti cikgu ah. Eh? Dia kena cepat dia tak boleh konyong-konyong tak boleh. Dia kena cepat bagi kerjasama. Terima kasih Cikgu Taya. <tuk> Kemudian Cikgu Tan Suat B, SGKC, Ladang Siliau. Ada? Oh, okey. Itu Sam Dabi, ya? Sam Petronas. Dia pilih Gua Musang. Yang Petronas pilih Gua Musang, ada minyak mana Gua Musang? <laughs> Kalau uh, pengerang ke, uh, saya faham lah, uh, kertih. Ini yang cikgu Muzang, tapi baguslah bagus. bagus, Okay. Cikgu Zamri, penolong kanan SMK Palu Ada? Mana? Ah, okey. Saya pernah pergi dulu masa saya menteri pendidikan. Ya. Yeah. Palu Dan ada cerita. Boleh-boleh silingan sikit. Eh? Baik. Saya pergi. Tapi sekolah tu memang jauh lah dan ada sungai tepi belakang tu dan kita naik jeep kemudian dan maknanya untuk keluarga tu kena cross sungai juga masa tu baik tengok ya lah masa saya menteri pendidikan jadi tak apa saya pergi rasmi tu balik okey kemudian saya pun lama kelamaan berehat di istana hinggap sungai buloh salah seorang pengawal di situ dia kata e, Tu Sri pernah pergi sekolah di Palu tu Palu dua tak salah saya Kawasan pedalaman dan masyarakat tu agak Pendapatan rendah Dia kata ya, ya betul Ayah saya tak suka Ai, Saya kata sebab apa Sebab Ayah saya ke, memang kesal Sebab dia terpaksa dukung Anak dia yang sekolah tu Dia kata adik dia tu ke dia. Dan dalam dukung nak Merentas sungai tu Kasut jatuh Hilang. Jadi sebab menteri nak pergi jumpa menteri arahan ni, kasut kena beli baru. Ya Allah. Jadi saya pun kata gini, boleh tak? Saya tulis surat sikit kepada bapa minta maaf in, atau ingatan dan insya-Allah saya akan kenang sekolah kebangsaan. Masa itu sekolah kebangsaan sekolah rendah. baluh dan saya akan cuba bagi bantuan tambahan. Um, jadi surat tak boleh hantar. Jadi saya menyeludup surat tu. Saya dari segi itu pakar penyeludupan surat. Jadi sekolah menengah Palu, ya please eh, tengok lihat SMK Palu, SRK Palu kita tolonglah bagi bantuan tambahan sikit kerana saya kenang kasut hilang. Cikgu Masturaini, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tok Sera, Pahang. Baik cikgu, okey. Cikgu nampak sihat, Guru Besar Besar. Hmm. Berapa orang pelajar besar sekolah? tengok berapa orang? 800. Orang besar dalam sekolah. Jadi yayasan UEM buat. Kan? Hmm. Mana ada lebuh raya situ? Tapi itulah bagus UEM. Terima kasih lah. Petronas, UEM. Terima kasih banyak lah. Ha. Safaya. Saya duk fikir masa saya nak rancang dulu. Saya fikir baik UEM dia ambil sekolah-sekolah dekat Lebuh Raya yang bekerja. Petronas ambil kawasan-kawasan dekat dengan uh, Tari Gali dia. Ada kawasan-kawasan pelabuhan -kawasan, dia. Pengerang dan sebagainya. Ha. Jadi itu pandangan saya. Tapi rupa-rupanya hubungan korporat ini jauh lebih baik dan berjaya daripada itu. Terima kasih. Hmm. Ya, saya UAM sebab tadi. you kena pergi sendiri tau sekolah tu. And then Cikgu Ahmad Fadli, guru PK Pentadbiran Sekolah Kebangsaan Mukut Pulau Tioman. Mana? Oh, ah, mana ada? Oh, sana sana. Okey okey okey. Alright. Ah, okey. Dah duduk Belau Tieman. Angkat tangan pun tak tinggi. Yang ni di bawah Yayasan TM. Yayasan TM? Okey, terima kasih. Terima kasih. You see, ini lebih baik daripada bila saya dengan KSN dan Fadlina Rancang. Kita rancang ini program korporat yang kendali ikut keupayaan mereka yang agak dekat tidak membebankan. Tapi yang ini diambil pendekatan yang lebih bertanggungjawab kerana kalau ikut macam di Tioman ke Sekolah Kebangsaan Tok Sera ni, mana ada projek besar? Lebur raya pun tak ada. Cari gali minyak pun tak ada. Tapi syarikat-syarikat ni ambil alih. Terima kasih banyak. Ini satu cabaran kepada guru-guru dan kemudian bagi tahu kepada ibu bapa. Negara ini negara madani. Tak banyak negara yang saya tahu yang ada rancangan, memang ada. CSR sikit-sikit. Tidak ada yang yang dirancang secara teratur begitu. Ya. Sejati madani hampir setiap kampung negara kita. Cecah peringkat awal satu bilion ringgit. Ya. Kampung angkat madani. Dan sekarang sekolah angkat madani. Di mana syarikat-syarikat dan pegawai-pegawai tinggi turun ke bawah. Untuk menyantuni mereka dan cuba meringankan beban mereka. Jadi hari ini kita saksikan satu-satu, alhamdulillah, satu kebanggaan kita semua, bahawa apa yang kita rencanakan, penghayatan, semangat madani itu nampak dia mengerti. It is beyond CSR. We are talking about compassion. We are taking a responsibility to build this nation together, to ensure that no one is left behind. There is no point talking about purely by impressive growth figures. investment figures if we do choose to neglect the poor and the marginalized so this to me is a remarkable feat and this could only happen with the full support of ministries particularly ministry of education the civil service public service and of course the teachers committed teachers, enthusiastic. That's why I chose to go and meet them first, to thank them. And most reassuring, the commitment of our corporate leaders. Thank you very much. Jadi dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya dengan sukacitanya meluncurkan sekolah Angkat Madani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma kasih diucapkan kepada Yang Maha Berhormat Datuk di pohon Yang Maha Berhormat kekal berada di pentas ketiga di Jepun.